Hello. Makan gitu lagi. Kenyang. Dia pukul 8. 8:30. 9:30 penuh. Pagi tadi tak? Oh god. Tu kapal, banyak kapal. Kapal semalam hari ni. Diorang semua tengah parking lah tu. Itu lighthouse. Wih, tapi semalam cantik. Macam tulah. Let's go find some food. Yeah, kita nak makan. Kita nak makan. Bila? Bila? Sekarang kita nak makan. Oh, begitu lo kumang tidak makan. Ada kan si jambu. Negeri style. Yeah. Kelapa. Air kelapa buah. Oh, ori. Belah mana eh? Dah awak belah sini. Di belakang. Boleh lalu, boleh lalu. Boleh. The beach. Baru beli drinks. Menunggu makanan. Order. Got some food. And we're gonna eat. Something's uncanny here. Mariti! Okay.
Yeah. I'm gonna go for breakfast. I'm gonna check out today. Just find some food. Warning, malam mati. Tak tu, buka dalam. Same old meal. Hello, Adik. Look. It's a very beautiful morning. It's a beautiful view, actually. It's quite nice. It's the beach. The Lokumang is like over there. I think it's over there. It's like far away from here. Yeah. Tapi yang ni bukanlah yang ada jetty, bukanlah. Itu kawasan sini juga. It means that this land is very big. Okay. So we're checking out actually. And we're gonna put stuff inside. And there's actually a lot of stuff in the lobby. So yeah. Okay, so yeah, it was your home, safe from Port Dickson to Bongjaya. So stay till the next episode of Vlogs. Peace.